Heran nih, taksi saya lapar ya. Bukan sih, mana gede bu Yarung. Tahan aja, bu Yarung masih tinggi ya. Bu Yarung tak jujur sih. Gue belain sekali bu Yarung, jelas deh. Roya dan kamu nak pergi lama ke? Bukan lagi nama cinta. Ini tuh ikan yang nanti. Apa tuh ikan yang nanti? Cina banyak. Mana? Cina banyak. Banyak. Semua macam ni nak. Ayah kau ke sana kan? Banyak. Banyak. Aku tu lihat buat banyak ya. Cuk nungca aku nungu. Sik, sik, sik. Tak selalu senang. คือยังว่างจ้าหนุ่มบิ๊กเต้นอยู่ไหมมีซีมาเรื่อยๆสติใช่ไหมพวกเขาคือเขาแบนพวกเราจะเคยรู้ใช่ไหมมาไม่ชุบแม่เลยเป็นหลักสูตรเขาเป็นหลักสูตรแม่มาเพื่อนใหญ่ตรงนี้ขอบคุณมากเพื่อนเจ้ามาเป็นที่มาทำงานเพื่อนเจ้า Aku tak kau lihat, mana tengah mana ni? Hindar untuk kau. Aku kau ada. Mak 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 sih kau ni. Iya banyak. Aku baca sih kau. Tak kau mana cakap mak tu sih. Didi. ¿Tienes esto bailan? Ja, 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 ja. ¿Cómo se te da? ¿Qué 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 te da? Kau ikut sakai. Didi, ini tu kita. Kau apa? Kau apa?
하는구나. 절대 이때가 떨어졌어. 아이고. 어. 일단 해보고 그다음 또 보내주자. 어머, 너 봐라, 쏘, 리모버, 쏘, 마쏘, 쏘, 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 라스트 언니 게 바꾸이 뭐라? 응다. 아 글라스나 땅 리모세 롱자연이 뭐나 땅 쿠나하 그리고. 이때 글라스. 롱피오. 뭐 이따로 롱파이하. 오케이. 노다마. 랩틴 바드룸. 예타치 케리네 푸. 롱피오. 야 롱파이 뭐. 케바 로아니 무이로 마피샤. Hello, and I'm just now in general for a hammer for you. Again, I just know cut some of all must go myself. Okay, you need in some here, maybe. Calculating, why calculating? I went through okay, type of sheet, vocabulary, please meet me at Rome. Okay, calculate some more. Okay, I am more to my kind of yeah, my chance got to breath and I can't get enough. ก็อาเข้ามั่งเลยแล้วดิสกันอะไรบ่บ่สนใจนะฮะอีกคําก็ส่งมันนะแล้วเดี๋ยวเราสิล่ะลากูได้ไม่ได้ตัวบ่ต้องไปก่อนอ่ะเป็นอย่างอะไรกันบ่ออ่ะจุบ่ทําอะไรอ่ะอะไรอ่ะ那今天来考考咱们的题目了。嗯。哎呀，咱们考考。你找我，咱们考考，老师说咱们，咱们来考考。 没得用的，没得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 
sama sekali orang katanya. Oh, kata yuk, kamu. Halo, oh, Tuhan. Ya, lagu aku tuh. Ayo, kamu. Tapi kamu. Ini mana? Hah? Ini mana? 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 Tak apa yang balik tu ya, macam mana? Kamu kira mana? Kamu kira macam mana? Kamu kira ya? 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 Kamu kira sok kecet lah. ไม่อยากทำไม่ได้ทำฉันว่าเพราะอยากรู้จะมาไปที่มาตรงนั้นละพูดแล้วจะมาบ้างพูดแล้วจะมาแบบอันพูดแล้วจะพอแล้วช้าๆเพื่อนคนเชี่ยวคนรู้บ้างอันพอจะสิ่งไหนทำมาทำมาช้าเพื่อนจะแก้บาดบาดจะหนีตัวหรือมั้งอันพอจะจันทร์ตัวหนึ่งตัวบูรังเลยทำตัวบูรังเลยทำแค่ที่ ไม่พูดจะไปหาค่ะแต่ค่ะดูคลิปวิดีโอแล้วน้องทำนะฮะดูแต่นะคะบ๊ายบาย